Kestabilan politik sesebuah negara antara faktor terpenting yang menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi. Ini kerana kebanyakan pelabur asing amat menitikberatkan suasana politik yang harmoni sebelum membuat keputusan untuk menanam modal dalam sesebuah negara. Malaysia nyata mempunyai kualiti tersebut apabila terus menjadi destinasi pelaburan pilihan bagi pelabur tempatan mahupun asing. Bagi sektor korporat, negara mempunyai banyak kelebihan dari perspektif pelabur asing, antaranya kedudukan Malaysia dalam kalangan negara ASEAN. Dan dengan terlaksananya komuniti ASEAN menjelang 2015, ia sekaligus mengukuhkan lagi kedudukan Malaysia sebagai pintu masuk utama ke negara-negara ASEAN. Investors should look to Malaysia as a potential base for a market of 600 million people. As well as you know, what Malaysia has to offer in terms of infrastructure, which is absolutely first class, and then in terms of our people. Malaysia bernasib baik kerana menerusi dasar kerajaan selama ini, negara telah mempamerkan pertumbuhan ekonomi yang sihat lebih daripada 20 tahun. From the perspective of foreign investors, Malaysia has always been an attractive destination. Over the years, there were moments where some multinationals look at other countries around the region, but invariably people keep coming back to Malaysia. And one of the attractions of Malaysia is the human capital base. We have a very good, strong infrastructure network. Meskipun terdapat laporan negatif tentang Malaysia, tetapi secara keseluruhannya, Malaysia dianggap antara negara yang mempunyai politik yang stabil. Akan tetapi, kita tidak boleh mengambil enteng kestabilan politik yang dinikmati kini kerana masih ada anasir dalaman yang cuba memporak-perandakan keamanan yang ada.